like a Hellcat. Takut dah mama. Haa, sudah. Haa, takut dah. Mana tu? Cepat. Oh. Duh. Yes, okay. Sorry. Curigunya. Game ni best lah. Game ni nama dia responsible. Kalau nak main, boleh main sekarang ni. Oh, best. Okay, good. Okay, good. Oh my god. I'm dead. Okay. Curi kill, sorry. No, my kill. Kenapa kau bawa teruk saya kau aim? Teruk saya. Oh, my. Oh, lag. Okay, sabar. Cuma. Oh. No. Okay. Oh my god. Ah, bajat. Tolong kata di record ni. Oh, sedap siap game ni. Sedap saya, korang boleh download. Kalau nak download, ada link kat bawah. Oh my god, nama dia responsible. Oh yes, pada buka. Oh my god. I'm a pro. Okay lah. Aku tak nampak berkill. Tapi kau main-main. No, jangan kill. Jangan kill. Oh no. Apa dia betul tembak? Oh my god. Woof. Memang best lah game ni. Korang boleh main lah. Dia sedap tau. 15 skill kot. Kalau korang nak main, ada link kat bawah. Alah, semua dari sini. Nantak je lah main lah. Okay. Let's go. Mana orang? Okay, first orang. Okay, my kill. Dia kata aku mati sini. Okay, not bad. I'm like, yeah. Oof. Sorry, terambil kill. Oh my god, I'm dead. Okay. Mana orang tadi?
tinggalkan. Serius tu. Apa benda balai apa benda dia. Oi, oi, tak tak mati. Okey, bagus, bagus. Au au, ada dua orang. Weh. Tepati, tepati. Okey, shh. Tepati, tepati. Slaying. I'm slaying. Mana? Mana lagi? Come at me. Real pro sel. Oh la, lag. Dia punya glitch, dia punya glitch. I'm dead. Oh my god. Okay, sekarang aku mati. Oh my god. Dia dapat banyak. No. No! Apa? Mungkin. Okay, lagi kill. Faster. Okay, not bad. Wah, dia mah kita main ni. Eh. Atau video eh. Yep. Okay, 25 enemy using this rifle. Okay, let's go. Kita boleh buat eh. Jom. Kita buat senang ni. Game ni senang ke ada susah? Okay, jom. Kita dapat 25 kills. Okay, reload. Oh my god. I'm dead. No! Apa semua tembak gua tu? Tak tembak lain ke? You noob! 360, oh my god, buka! Aku tak nak curi kek. Okay, bagus. Orang belakang nak curi kek juga. Okay, mana ni dulu? Mana ni pula? Yusuf, mana? Mana lagi? No, ambil tu kan? Okay, not bad. Okay. 12 skill, jadi memang best sekali. So kalau nak main game ni, jangan lupa subscribe.